Baik, kita mulakan surah Yasin mulai daripada ayat 41. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ayatun, dan satu tanda. Lahum, bagi mereka. Itu yang kita beritahu, ya. Ayat ini ada 3 makna. Satu, tanda. Macam di sini sesuai dengan satu tanda. Ayat juga, ya, dimaksudkan ayat Allah atau ayat kitab, ya, ayat-ayat Quran, ya, ayat juga bahasa dia. Dan, ya, ayat juga dengan makna mukjizat. Kalau rasul-rasul mendatangkan ayat, itu maknanya rasul, ya, datangkan mukjizat. Jadi tengok keadaan pada susunan kata-kata dalam ayat itu. Jadi tak semuanya makna ayat itu makna ayat. Ya, jadi di sini sesuai dengan makna tanda. Dan satu tanda lahum, bagi mereka, anna, bahawasanya kami, hamalna, telah kami bawa, zurriyatahum, akan zuriat mereka, fil fulki, dalam bahtera, al-mashhun, yang dipenuhi. Wa khalaqna, sambung ayat 42, wa khalaqna, dan telah kami ciptakan, lahum, bagi mereka, mim mislihi, daripada seumpamanya, ma, apa yang, yarkabun, mereka kenderai. Ayat 43, wa in, dan jika, nasya, kami kendaki, nugrikhum, kami tenggelamkan akan mereka, kami tenggelamkan akan mereka, fala, maka tidak ada, soriho, yang menolong, lahum, bagi mereka, walahum, dan tiada mereka, yunqazun, mereka diselamatkan. Ayat 44, illa, melainkan, rahmatan, rahmat, minna, daripada kami, wa mata'an, dan bekalan, ilahin, sehingga satu ketika. Saya masuk mula, ya. Surah Yasin ayat 41. Wa ayatun anna hamalna zuriyatahum fil fulkil mashhun. Dan satu tanda bagi mereka, bahawasanya kami, kata Allah, telah kami bawa akan zuriat mereka dalam bahtera yang dipenuhi. Salah satu tanda ialah bahtera Nabi Nuh yang penuh dengan muatan.
dan dapat berlayar begitu baik. Itu adalah satu tanda Allah tunjukkan bahtera. Artinya, itulah bahtera yang mula-mula dicipta oleh manusia. Manusia belum terfikir untuk mencipta kenderaan atas air. Itu mula-mula kenderaan atas air, iaitu Safinah Nuh atau bahtera Nuh. Wa khalaqna lahum min mislihi, dan telah kami ciptakan bagi mereka daripada seumpamanya ma yarkabun, apa yang mereka kenderai, dan juga manusia daripada situ mereka pun menciptakanlah seumpama bahtera itu. Ada yang kecil, ada yang sekarang ni kenderaan air, kita lihat berbagai-bagai bentuk. Yang skuter air ada, bot laju ada, kapal selam ada, dan berbagai-bagai. Itu yang dikatakan mislihi. Laum min mislihi. Wa in nasya', dan jika kami kendaki, nugrihum, kami tenggelamkan akan mereka. Wala sarikhalahum, maka tidak ada yang menyelamatkan bagi mereka. Walahum yunqazun, dan tidak bagi mereka diselamatkan. Maksudnya, kalau Allah mahu, Allah boleh tenggelamkan. Artinya, kenderaan-kenderaan laut, iaitu semuanya atas belas kasih Allah, rahim Allah. Kalau Allah mahu, boleh tenggelam. Berapa banyak kapal besar ataupun kecil, telah tenggelam ke dalam lautan. Pada masa itu, tak ada siapa yang boleh tolong, tak ada siapa boleh selamatkan. Jadi fikir-fikirkanlah bahawa laut itu laut Allah. Dan kalau Allah mahu, Allah selamatkan kita. Dan kalau Allah kendaki juga, Allah boleh tenggelamkan kita. Itulah kudrat atau kekuasaan Allah. Illa rahmatan minnah, melainkan rahmat daripada kami. Wa matan ilahin, dan bekalan sehingga satu ketika. Maknanya, semua itu adalah dengan rahmat Allah Ta'ala. Dan Allah beri kesempatan. Mataan itu boleh katakan bekalan, ataupun kesenangan atau masa, sehingga satu ketika, iaitu ajal. Sambung Waiza, dan apabila. Kila, telah dikatakan ia. Lahum, kepada mereka. Kepada mereka. Ittaqu, takutlah olehmu. Baina aidikum, apa yang? Baina aidikum, di hadapan kamu. Wama khalfakum, dan wama, dan apa yang? Khalfakum, di belakang kamu. La'allakum, mudah-mudahan kamu
turhamun, kamu dirahmati. Wama dan tidak. Ta'tihim, ia datang kepada mereka. Min ayatin, daripada satu tanda. Min ayatillah, min daripada ayatillah, ayat tanda-tanda Allah. Tanda-tanda Allah. Tanda-tanda Tuhan mereka. Min ayati, daripada tanda-tanda Rabbihim, Tuhan mereka. Illa, melainkan. Kanu, adalah mereka. Anha, darinya. Mu'ridun, orang-orang yang berpaling. Baik, sama semula. Wa iza qila lahum, dan apabila telah dikatakan ia kepada mereka, ittaqu ma baina aydikum wa ma khalfakum. Takutlah olehmu akan apa yang di hadapan kamu dan apa yang di belakang kamu. La'allakum turhamun. Mudah-mudahan kamu dirahmati. Maksudnya, bila dikatakan kepada mereka tentang azab Allah di dunia dan azab Allah di akhirat, itu yang dikatakan di hadapan kamu, azab Allah di dunia. Belakang kamu tu azab Allah di akhirat. Mudah-mudahan kamu dirahmati. Biasanya kedatangan Rasul akan memaklumkan hal ini, yaitu berkaitan dengan azab yang ada di dunia dan azab yang ada di akhirat. Takutlah azab yang menimpa kamu baik di dunia ataupun di akhirat. Mudah-mudahan kamu mendapat rahmat atau dirahmati. Wa ma ta'ti min ayati rabbihim, dan tiada ia datang kepada mereka daripada satu tanda daripada tanda-tanda Tuhan mereka, illa, melainkan kanu anha mu'ridin, melainkan adalah mereka darinya orang-orang yang berpaling. Setiap datang tanda bukti kepada mereka, mereka bukan nak beriman, tapi nak berpaling. Contohnya Rasul-Rasul, mereka datangkan mukjizat, ditunjukkan mukjizat, seperti contohnya tongkat jadi ular. Adakah mereka beriman? Melainkan mereka katakan, itu adalah sihir. Bukan tambah dekat, tetapi tambah jauh perpalingannya. Sambung lagi, wa iza, dan apabila. Ayat yang ke-47, wa iza, dan apabila. Qila, telah dikatakan ia. Lahum, kepada mereka. Anfiku, belanjakanlah olehmu. Mimma, daripada apa yang razaqakum, telah merezekikan ia akan kamu. Telah merezekikan ia akan kamu. Allahu, oleh Allah. Qala, telah berkata ia. Allazina, orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka.
lillazina kepada orang-orang yang amanu telah beriman mereka. Anut'imu, adakah kami beri makan man kepada orang yang lau jikalau yasha'ullah ia kendaki oleh Allah ata'amahu telah memberi makan ia akannya. Telah memberi makan ia akannya. In antum, in di sini bila jumpa illa, makna tidak Ada jadi makna nafi. Syaratnya jumpa illa lah. Kalau tak ada illa, makna itu jika. Jadi sekarang ni makna in antum illa ada illa. Jadi tiada antum kamu illa melainkan fi dolalin dalam kesesatan mubin yang nyata. Ayat yang selanjutnya 48 wa yaquluna dan mereka berkata mata bilakah hazal wa'du janji ini. Saya terbalikkan makna asalnya terbalikkan macam mana hazatu ini wa'du janji ini janji. Jadi maknanya janji ini Yang janji itu wa'du. In kuntum jika adalah kamu shodiqin orang-orang yang benar. Saya masuk mula. Ayat yang ke-48 Wa yaquluna ayat 47. Wa iza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah. Dan apabila telah dikatakan ia kepada mereka, belanjakanlah olehmu daripada apa yang telah merezekikan ia oleh Allah. Ayat ini iaitu orang-orang fuqara daripada kalangan sahabat, orang fakir daripada kalangan sahabat. Dia mohonlah supaya bagilah kami infak apa yang Allah telah berikan rezeki kepada kamu. Bahasa dia macam itulah. Qala telah berkata ia allazina kafaru oleh orang-orang yang telah kafir mereka lillazina amanu kepada orang-orang yang telah beriman mereka. Jadi orang kafir ni jawab kepada yang beriman dengan bahasa istihza, iaitu memperolok-olok. Anutimu man law yasha Allahu at'amah. Adakah kami beri makan akan atau kepada orang yang jikalau ia kendaki oleh Allah telah memberi makan ia akannya. Kan kamu ada Tuhan Allah. Kenapa kami pula nak kamu minta makan kat kami? Kan Allah ada. Engkau kan ada Tuhan Allah. Suruhlah Tuhan Allah tu bagi makan. Kenapa minta kat kami? Nah, nampak tak bahasa orang kafir ni? In antum illa fi dhalalim mubin. Tiada kamu melainkan dalam kesesatan yang terang atau yang nyata. Jadi dituduhlah orang yang sahabat-sahabat Nabi yang fakir ini, dituduhlah katanya sesat. Kamu ni memang terang-terang sesat. Bahasa dia macam itulah. Wa yaqulun dan mereka berkata lagi, mata hazal wa'du in kuntum shadiqin.
Bilakah janji ini jika adalah kamu orang yang benar? Mana janji azab tu? Mana hari kebangkitan tu? Kalau kamu benar. Bila dia? Bila datangnya? Datangkan sekarang pun tak apa. Macam itulah cara istihza. Mereka berkata memperolok-olok. Baik, sambung lagi. Mayan zuruna, tidak mereka menunggu. Illa melainkan soehatan tempikan. Wahidatan yang satu. Ta'khuzuhum, ia mengenai akan mereka. Ia mengenai akan mereka, wahum, walhal mereka. Yahisimun, mereka bertengkar. Bracket bertelagah. Pala, maka tiada yastati'una, mereka berupaya. Mereka berupaya tausiatan, berwasiat. Wala, dan tidak. Ila ahlihim, kepada keluarga mereka. Yarji'un, mereka kembali. Semula. Mayan zuruna illa soyhatan wahidatan. Tidak mereka menunggu, melainkan tempikan yang satu. Ta'khuzuhum, ia mengenai akan mereka, wahum yahisimun, walhal mereka bertengkaran atau bertelagah. Apa yang ditunggu oleh orang-orang kafir? Melainkan tiupan Israfil, yaitu satu tiupan sangkakala yang disebut sebagai sangkakala. Pada masa itu, sedangkan mereka masih lagi bertelagah, masih lagi bertengkar. Datangnya tidak diketahui. Fala yastati'unan tausiatan wala ila ahlihim yarji'un. Maka tiada mereka berupaya berwasiat dan tidak kepada keluarga mereka kembali. Bila datangnya sangkakala ini, pada masa itu nak berwasiat pun tak sempat, dan nak balik ke rumah keluarga sendiri pun tak sempat. Kat tengah-tengah jalan habis. Begitulah. Nak pesan apa-apa dengan keluarga tak sempat. Nak balik ke rumah pun tak sempat. Bila datang sangkakala ini. Itulah yang nak ditunggu-tunggu oleh mereka. Nakkan sangat. Baik, sambung balik ayat yang ke-51. Wanufiyo, dan ditiupkan ia. Pisur pada sangkakala. Faiza maka tiba-tiba mereka
maka tiba-tiba mereka minal ajdathi, daripada kubur-kubur, ila rabbihim, kepada Tuhan mereka, yansilun, mereka bersegera. Sambung, qalu, telah berkata mereka, ya wailana, wahai celakalah kami. Man, siapakah? Bahasana, telah membangkitkan ia akan kami. Telah membangkitkan ia akan kami. Min, daripada marqadina, tempat tidur kami. Haza, ini, ma, apa yang, wa'ada, telah ia janjikan, Ar-Rahman, oleh Tuhan Ar-Rahman, wa sadaqa, dan benarlah, al-mursalun, orang-orang yang diutus. Dalam braket, rasul-rasul. Sambung lagi. In kanats, in, tiada. Kanats, adalah ia. Illa, melainkan. Soihatan, tempikan. Wahidatan, yang satu. Wa izahum, maka tiba-tiba mereka, jami'un, berkumpul, ladaina, di sisi kami, muhdharun, orang-orang yang dihadirkan. Ayat 54, fal yauma, maka pada hari ini, la tuzlamu, tidak ia dizalimi, nafsun, akan satu diri, syai'an, sedikit pun. Wala tujzauna, dan tidak kamu dibalas, illa, melainkan, ma, apa yang, kuntum, adalah kamu, ta'malun, kamu kerjakan. Baik, saya masuk mula daripada ayat 51.
Wa nufiya fis suri fa iza hum minal ajdas ila rabbihim yansilun. Dan ditiupkan ia pada sangkakala. Maka tiba-tiba mereka daripada kubur-kubur kepada Tuhan mereka, yansilun, mereka bersegera. Sangkakala ini adalah sangkakala yang kedua. Sangkakala pertama mati semua makhluk. Sangkakala kedua hidup. Jadi sangkakala yang kedua, maka yang mati ni semua dihidupkan kembali. Jadi kubur-kubur ni maknanya ialah tempat kematian. Bukan maknanya kubur-kubur ni yang kubur kita nampak ni. Kubur yang kita nampak ni itu hanya tempat persemadian jasad. Tapi roh tidak ada kat situ lagi. Roh bukan dalam kubur itu lagi. Jadi roh itu sudah diangkat ke langit. Jadi kubur tu hanya sebagai persemadian saja. Ada yang tak ada kubur, kena ingat. Mana yang meletup, hancur, jadi debu. Tak ada kubur. Yang dimakan oleh binatang, buas, tak ada kubur. Jangan kita bayangkan bila kubur ni, yang dimasukkan kubur ni, itulah kubur yang kita nampak ada nesan. Kita kena ingat ada banyak jasad yang tak punya nesan. Kadang kubur yang kita pertahankan, kerajaan ambil nak buat pembangunan dan sebagainya, kita kena alihkan. Kubur tu kena alihkan. Jadi dah tak ada lagi. Jasad kata dah hancur dah. Kena alihkan. Jadi kena ingat, yang dimasukkan kubur itu adalah tempat persemadian roh-roh yang tengah ditidurkan, lena dalam mimpi. Tiba-tiba dikejutkan untuk bangun menuju segera kepada Allah. Pada masa itu yang kafir ni, qalu telah berkata mereka, ya wailana, wahai celakalah kami, mamba'asana min marqadina, siapakah telah membangkitkan ia akan kami daripada tempat tidur kami. Jadi orang-orang yang kafir ini mati, bangun dia terkejut. Siapalah yang bangkitkan kami daripada tempat tidur kami. Sebab itu kita kena faham, yang mati daripada dulu sampailah sekarang dan akan datang, semua itu mereka tengah ditidurkan, atau roh tadi, jasad mati tapi roh tu ditidurkan, rehat, direhatkan dalam keadaan mimpi. Lepas itu bila sangkakala kedua semua bangun, dia bangun. Jadi pada masa itu yang kafir akan mengatakan, habislah, celakalah kami, siapalah yang bangkitkan kami. Haza ma wa'ada rahman wa sadaqal mursalun. Ini rangkapan ini ni lain rangkap bukan makna tempat tidur kami ini. Itu salah. Tempat tidur kami ada sin tu sakta. Qaf lam tu makna waqaf lebih aula. Mana waqaf lebih utama. Qaf lam tu. Qaf tu waqaf, lam tu aula. Mana waqaf lebih utama. Maksudnya, kalau kita berhenti kat sini, biasanya sakta tanpa nafas untuk menunjukkan perpisahan ayat. Ya qalu ya wailana mambasana mimma raqadina haza. Jadi tak payah ambil nafas, kita berhenti untuk memisahkan ayat. Tapi kalau tak dipisahkan macam tu, nanti dalam segi maknanya pun dah salah. Siapakah yang wahai celakalah kami, siapakah yang telah membangkitkan ia akan kami daripada tempat tidur kami ini. Jadi dah salah makna. Ini ni untuk rangkapan lain. Ini adalah
apa yang telah ia janjikan oleh Ar-Rahman, Tuhan yang Ar-Rahman, dan benarlah orang-orang yang diutus. Jadi benarlah para rasul mengatakan adanya hari kebangkitan. Ya. In kanat ila sayhatan wahidatan. Tiada adalah ia melainkan ya satu tempikan yang satu, iaitu sangkakala. Sekali sangkakala berbunyi bangkit. Faizahum jami'ul ladaina muhdarun. Maka tiba-tiba mereka semua di sisi kami orang-orang yang dihadirkan. Bila sangkakala yang kedua ni ditiupkan, semua akan berkumpul hadir di sisi Allah Ta'ala. Ya? Sebab itu kita jangan ya, terkeliru hal-hal ya, mati ni. Terkeliru macam mana? Ya, kita pergi kubur, ya, selalu kita ya, bercakap-cakap dengan orang yang dah dikuburkan. Seolah-olah dia dengar kita cakap. Ya. Itu silap. Ya. Nah, silap besar tu drama. Drama-drama Melayu selalu buat macam tu. Ya. Sebenarnya kubur tu tak ada apa, hanya semadi jasad yang tak ada roh lagi. Ya. Tak ada roh kat situ lagi. Roh dah diangkat ke langit. Ya. Nah, pada hari kiamat nanti baru Allah ya, balikkan roh dengan jasad yang baru. Jasad yang lama dah habis dah. Ya. Nah, jadi tak perlulah kita pergi kubur menangis-nangis kat kubur. Ya, dan juga bercerita-cerita dengan ya, ahli kubur. Seolah-olah dia ada kat situ. Itu silap ya. Kena faham tu. Ya. Pada hari kiamat nanti, roh ni akan bercantum dengan jasad dan akan ya berkumpul di depan Allah Ta'ala. Fal yawma la tuzlamu nafsun syai'a wa la tuzawna illa ma kuntum ta'malun. Maka pada hari ini tidak ia dizalimi akan satu diri sedikit pun dan tidak kamu dibalas ya, melainkan apa yang adalah kamu kerjakan. Ya. Nah, ayat yang akhir itu. Ya, artinya ya pada hari hisab itu, perhitungan, tidak ada satu pun yang dianiaya. Kalau kecil kesalahan dinampakkan, baik ya, kebaikan walaupun sekecil zarah pun akan diperlihatkan. Ya, dan tidak kamu dibalas, melainkan apa yang adalah kamu kerjakan. Yang kamu buat, yang kamu lakukan, itulah yang akan dibalas. Nah, sebab itu bila beramal ni, ya, jangan harapkan orang lain buat amal untuk kita. Kita sendirilah yang beramal. Ya, kita tak boleh orang lain nak puasakan kita. Kitalah yang berpuasa. Orang lain tak boleh nak buatkan solat yang wajib 5 waktu. Kitalah sendiri kena buat. Ya. Nah, begitu juga yang lain-lain. Sebab Allah akan balas apa yang kita kerjakan. Ya, yang orang lain kerjakan itu belum tentu kita dapat. Ya. Yang pasti ialah apa yang kita kerjakan itulah yang akan kita dapat. Yang kita akan dibalas. Baik, ya, sampai situ dulu, sampai ayat 54 dan kita sambung dengan pelajaran Soraf. Ya. Okey, sampai situ dulu. Kita sambung pelajaran Soraf kita. Akan datang kita sambung ayat 55 insyaAllah. Baik, apa latihan ya yang suruh buat hari itu ya? Tamrin 2 ya. Okey. Semak yang dah buat. Apa latihan hari itu? Tamrin 1 suruh buat Roja'ah. Roja'ah ya, dia punya latihan. Roja'ah tu mana kembali. Nah, siapa yang buat latihan tu? Ja'ala kita suruh tukar Roja'ah tapi tambah dengan huah. Tambah dengan hu ya. Nah, tambah dengan hu. Jadi Roja'ah hu. Kemudian Roja'ah huwa. Roja'u
Huma kan? Huma. Roja'a, huma. Hum. Roja'u, hum. Hum. Bawah pula. Muannas pula. Roja'at, hiya. Raja'a. Roja'at, hiya kan? Raja'at dia. Ya. Roja'at, hiya. Ha. Roja'ata, Raja'a huma lah. huma juga. Roja'na, Hunna. Roja'na, hunna. Ha. Roja'ta, Raja'aka kan? Itu mufrad kan? bukan Satu. bukan roja'a. Oh, iya ke? Semua roja'a ya? Raja'a mana? Oh, semua roja'a. Oh, okey. Mufrad. Baik semula. Semua roja'a ya? Okey, roja'ahu, roja'ahuma, roja'ahum. Oh, ya, okey. Okey. Roja'at, roja'at tu macam mana? Roja'at, ha. Tak ada roja'at ya? Okey, roja'at. Okey, roja'at, ha. Raja'at. Ha. Raja'at apa ke? Ha. Raja'at saja lah Ustaz kan? Ada dia ke? Oh, roja'ah saja ya? Oh, salah. Roja'ah, ya. Dia kan? Dia ke atau ha? Nanti. Yang saya suruh yang mana itu ya? Lupa lah. Yang atas dulu. Yang nombor 2. Bilangan 2 yang atas tu. Yang atas sekali. Ja'ala. Cuba sebutkan mula-mula. Macam mana? Pertama? Roja'ahu, okey. Lagi? Bukan Ustaz. Ikut bilangan 1. Ambil roja'ah tapi ikut bilangan 1 yang atas tu. Huwa, huma, hum. Oh, okey. Cuba buat. Roja'ahu. Roja'ahuma. Lagi? Roja'ahum. Lepas tu yang bawah tu roja. Dia apa? Perempuan tu roja'at. Roja'aha. Correct. Saya dah betul tadi ke? Semua buat roja'ah sajalah. Mana? Roja'aha saya ingat. Roja'aha. Lagi roja'ahuma. Ya. Macam tu. Okey. Baru nampak. Roja'ahum. Roja'ahunna. Okey. Lepas tu mufrad dia roja'aka. Roja'aka. Okey. Roja'aka lagi. Lepas tu Roja'akuma. Lepas tu Roja'akum. Lagi? Bawah itu muannas Roja'aki. Roja'akuma. Okey. Roja'akunna. Lagi? Roja'ani. Roja'ana. Ini confused. Yang macam tu. Okey. Yang kedua macam mana? Yang kedua huwa pula depan. Huwa tu depan. Huwa roja'ah. Huwa roja'ah. Lagi? Huma? Lepas tu huma roja'ah. Ada alif. Okey. Hum? Lepas tu hum roja'u. Ia roja'at. Huma roja'ata.
Hunna. Hunna rojakna. Rojakna. Ya. Anta. Anta rojakta. Rojakta. Antuma. Antuma rojaktuma. Rojaktuma. Antum. Antum rojaktum. Rojaktum. Anti. Anti rojakti. Rojakti. Antuma. Antuma rojaktuma. Antunna. Antunna rojaktunna. Rojaktuna. Ana. Ana rojaktu. Rojaktu. Nahnu. Nahnu rojakna. Nahnu rojakna. Okey. Baik, bilangan 3. Bilangan 3 ni mudhari' ya. Mudhari'. Jadi mudhari' ni ada 14 juga. Tengok makna ya. Makna pada yaj'alu ada bawah sekali. Ada yang sebelah bawah. Yaj'alu maknanya ya tu makna ia. Penambahan dia. Kemudian kalau berdua ya alif nun. Ya alif nun. Kalau mereka ya waw nun. Itu makna titik-titik tu dia punya fi'il dia itulah. Penambahan ni ya. Okey, sekarang tengok ya. Ya ja'alu satu. Ia jadikan. Maknanya ada bawah tu. Ia jadikan. Ya ja'alani. Ia berdua jadikan. Ya ja'aluna. Mereka jadikan. Kalau perempuan, taja'alu. Kalau lelaki guna ya. Kalau perempuan guna ta. Taja'alu bawah tu ya. Taja'alu makna ia jadikan. Ia menjadikan. Taja'alani. Ia berdua menjadikan. Ya ja'alna. Mereka menjadikan untuk perempuan. 3 lelaki, 3 perempuan. Kemudian yang tengah ni disebut sebagai mukhatab. Ya, mukhatab. Mukhatab ni mana orang yang diajak cakap. Ya. 3 pertama tu, itu kumpulan ghaib. Orang yang ketiga. Atau disebut dhamir ghaib. Kemudian yang tengah ni, 3 tengah ni, ini dikata kumpulan mukhatab. Orang kedua yang diajak cakap. Yang akhir disebut mutakallim. 2 akhir tu mutakallim ya. Orang sendiri yang bercakap. Okey, saya sebutkan yang untuk berdua. Yang mukhatab dulu ya. Taj'alu, taj'alani, taj'aluna, taj'alina, taj'alani, taj'alna, aj'alu, naj'alu. Okey, cuba tengok dhamir bawah. Dhamir bawah, yaj'alu, maknanya penambahan dhamir kepada hu. Ia jadikan akannya. Ya. Cuba sebut. Kalau seorang, yaj'alu, hu. Dhamirnya hu ya. Kalau berdua? Huma. Sebut. Yaj'aluhuma. Sebut. Huma. Yaj'aluhuma. Jamak? Yaj'aluhum. Yaj'aluhum. Muannas? Yaj'aluha. Yaj'aluha. Musanna? Yaj'aluhuma. Jamak? Yaj'aluhunna. Okey, yang mukhatab pula. Mufrad? Yaj'aluka. Yaj'aluka. Musanna? Yaj'aluhuma. Jamak? Yaj'alukum. Muannas? Yaj'aluki. Yaj'aluki. Berdua? Yaj'alukuma. Yaj'alukuma. Jamak? Yaj'alukunna. Mutakallim. Aku? Yaj'aluni. Yaj'aluni. Ya, kami? Yaj'aluna. Yaj'aluna. Jadi fi'il mudhari' itu kita tulis yaj'alu saja. Ia jadikan. Ya, ia jadikan akannya. Sebab itu kena tambah akan. Kalau ada dhamir ganti nama pada fi'il mudhari', ya penambahan tu kena tambah akan. Sebab mudhari'nya dah ada
domir sendiri. Contohnya yaj'alu, ya itu adalah domir untuk mudhari'. Kemudian penambahan domirnya hu, huma, hum, semua kena tambah akan. Sebab itu ada makna bawah. Ia menjadikan akan dia atau akannya. Bawah sekali ada makna ya. Kemudian kalau berdua, ia menjadikan akan dia berdua. Kalau jamak, ia menjadikan akan mereka. Ya. Mereka. Nah, okey. Sekarang ni, ya, kita ambil perkataan lain, buat seperti ini. Ya, seperti ini. Kita ambil perkataan ya'lamu. Madinya alima, mudhari'nya ya'lamu. Ya. Tulis ya'lamu, ya ain lam mim. Ya ain Lam Lam. mim. Ya'lamu. Ya'lamu. Ya. ya Sekarang ya'lamu maknanya ia mengetahui. ya. Apa yang perlu dibuat? Ya, apa yang perlu dibuat? Ya'lamu ikut yang bawah ni, yang bawah, tulis domir di hadapannya. Ya'lamuhu, ya'lamuhuma. Macam tu. Ya. Faham tak? Ya'lamu tu tambah dengan domir hu, huma, hum ujungnya. Tapi semua ya'lamu lah. Ya. Contoh bawah, contoh bawah. Contoh bawah. Yang yaj'aluhu tu. Contoh yaj'aluhu kita tukar jadi ya'lamuhu. Oh. Yang bawah tu, yaj'alu tukar ya'lamu. Untuk latihan kita tukar ya'lamu. Kemudian yang atas pula, ya, ambil yaj'alu juga, tak payah ubah, yaj'alu, letak domir. Nak tukar ke atau nak kekalkan? Yaj'alu tu, yang atas. Tak apalah, kekal kan Ustaz? Kekal. Boleh lah dia jangan dulu. Okey, kekalkan yang atas, hanya letak domir huwa. Huwa yaj'alu, huma yaj'alani, hum yaj'aluna. Jadi letak domir. Yang Domir macam depan, Ustaz. di awalnya. Dia apa fungsi Ustaz kalau letak domir depan tu, apa jadi? Apa maksud? Jadi dia nak menunjukkan bahawa domir itu sesuai dengan fi'il dia. Kalau fi'il seorang guna yaj'alu, fi'il dua orang guna yaj'alani. Macam tu. Jadi kalau seorang huwa yaj'alu tak boleh, hum yaj'alu salah. Macam tu. Domir tu kena sesuaikan dengan fi'il dia. Kalau fi'ilnya menunjukkan seorang, huwa. Kalau fi'il tu menunjukkan perempuan, hiya. Hiya taj'alu. Macam tu. Ya. Jadi nak mahirkan tahu domir dulu Ustaz. Domir tu boleh ambil pada latihan yang awal tu lah. Yang awal tu muka surat bilangan 1, yang bilangan 1 tu. Sekarang bilangan 3 kan? Bilangan 1. Nampak tak bilangan 1? Ya. Bilangan 1 kan ada huwa, huma, hum, ya, huma, huna, letak di awalnya. Huwa yaj'alu, huma yaj'alani, hum yaj'aluna. Macam tu. Jadi ambil domir yang ada pada bilangan 1 tu, kalau lupa. Yeah. Yang dua bawah tu, yang ya'lamu tu jadi domir tahu belakang pula. Yang bawah tu letak domir, belakang hanya tukar ya'lamu. Ya'lamuhu ikut yaj'alu. Ikut contoh yaj'alu. Yaj'aluhu. Yang atas domirnya di awal. Yang bawah domirnya di akhir. Domir di awal dengan domir di akhir tak sama bentuk dia. Kalau di awal anta, engkau, tapi kalau di akhir ka. Ya. Macam fi'il madi tadilah yang dah buat tu.
Sama dengan fi'il madhi tu yang kita buat tadi. Ya. Okey, itu saja untuk hari ini. Kalau tak faham, calling lah, tanya kawan. Ya. Okey, itu saja. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Sadaqallahul azim wa sadaqar rasul.